ni bukannya duit mak pun, duit cek. Amboi, duit aku kah? Duit siapa kah? Siapa beli? Lah ni, hang dah kategori teruk tau. Benda tu kan haram dari sudut agama dah satu. Musuh negara pula tu. Hang ni man, malaylah ya hang. Saya pergi dengar kata putu doktor dah buat apa kat hang. Mak, mak tahu tak nama saya siapa? Tahu? Siapa? Rose. Sabar sampai sabar lah, wek. Siapa? Rose. Yang mak sedap panggil nama saya man apa sah? Suka timah lah nak panggil hang Rose. Kaman kah? Mak punya mulut bukan hang punya mulut. Alah mak ni. Hang duduk sekarang? Yelah. Cik Rose Bentiman, main masuk. Ah, tengok. Nel tu pun tahu nama saya tau. Apalah mak ni. Hang jangan jadi anak deraka. Kang mak sumpah hang jadi batu kang. Test lah. Ping. Ha, jom. Ah, cik malu. Dah ni nama bubur penumbuk kah kat muka hang tu? Yelah, cik tak lah mak ni jurulatih karatido. Tahu tak apa? Silakan masuk. Assalamualaikum, teh tarik satu. Cik Ros, kat sini mana ada teh tarik? Nyak mak, mak mana makan apa mak? Hang diam lah man. Alah mak ni. Cik Ros, ini hospital bukan dia restoran. Oh, ingatkan restoran tadi. Doktor, saya serahkan anak saya ke doktor. Doktor buat apa yang patut, ya? InsyaAllah. Mak, mak nak pergi mana, mak? Mak, jangan, mak. Hang diamlah, mak. Tinggalkan aku dan dia. Cik Ros. Ya? Saya nak tanya awak soalan boleh? Boleh, tanyalah. Sejak bila awak ambil drugs ni? Sejak putih tunang lah, doktor. Preslah katakan. Awak tahu tak dadah itu berbahaya? Tahu. Dah tahu kenapa awak pergi ambil dadah tu? Saja nak test. Awak doktor nak juga ke test? Ish, awak ni sampai ke situ pula. Sakitlah doktor. Awak tahu dadah ada bermacam-macam jenis? Tahu. Antaranya? Muffin coklat dekat Alamanda Putrajaya tu. Ha? Lepas tu kukis. Lepas tu ganja. Tu campur. Hah? Awak ni Cik Ros merepek lah. Doktor habak kat dia benda tu. Ya awak ni. Antaranya ialah muffin, ganja, syabu dan lain-lain. Dan lain-lain tu apa doktor? Itu awak tak perlu tahulah. Asal pula? Awak ni. Awak tak perlu tahu. Itu kerja doktor. Yelah. Awak tahu dadah boleh menyebabkan kematian kau. Ya ke? Awak tak kesian ke kat mak bapak ayah awak tu? Tak, diorang pun tak dadah, doktor. Hah? Macam mana awak tahu? Diorang pakai baju kurung, baju Melayu. Diorang naik kereta. Diorang naik kereta jentu. Diorang jalan, tinggalkan saya. Diorang pergi mana? Diorang pergi disco. Astaghfirullahaladzim. Awak nervous buat. Jantung macam cicak man pula. Hang diamlah. Ya awak ni. Diorang pakai baju kurung semua tu pergi masjid, bukan pergi disco. Awak ni. Yelah, diorang pergi masjid, diorang pergi disco. Ni doktor, mana ubat saya? Apalah. Lupa. Saya dah lambat ni, nak pergi Boria. Pergi Boria? Ha. Kat mana? Kat sini lah. Pukul berapa? Lah ni lah. Kan doktor dengan nurse kan masuk Boria juga. Ya tak kira lah doktor. Ada, mai jom kita pergi kat Boria tu. Pergi mana? Tadi hang kata nak pergi Boria. Jom lah kan. Jom.